Assalamualaikum dan selamat sejahtera Q. Hari ni aku bercadang dekat Joss, dekat Seri Kembangan, dekat BNC Motorpark. Aku tak tahu nak ambil Joss tu. Jom lah, kita terus ke sana lah. Kita tengok esok siapa yang terbaik. Let's go. Sampai BNC Motorpark. Jadi kita explore siapa yang terbaik. Hari pun tak tahu nak ambil explore siapa ni. Kita tengok lah explore siapa yang ada. Dan kalau ada lah explore yang best sikit. Sampai BNC Motorpark. Sudah sampai kedai. Banyak exhaust dia. Pilih. Okay, kita dah pasang Acra Povik.
Belanja bunyi pula. Tukar exhaust dekat BNC Motorpart Sri Kembangan, dekat-dekat Equin, dekat dengan Pasar Borong Selangor. Nak cari exhaust boleh datang sini. Harga not bad lah. Settle dah, pasang exhaust. Tak tahulah dengar dalam video macam mana.